Semua pihak perlu patuh titah Yang di-Pertuan Agong supaya berhenti memainkan isu stoking tetera kalimah Allah. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, titah Sultan Ibrahim mesti dijunjung demi memelihara keharmonian dan ketenteraman awam. Titah tuanku itu sangat jelas. Mungkin kecuali kepada mereka yang tak nak titah tuanku itu menjadi jelas. Jadi kita perlu junjung titah tuanku, ya, dan terutama di kalangan ketua-ketua. Saya rasa cukuplah. Kita dah nak raya. Enough is enough. Ya. Hentikanlah polemik ini. Tuanku telah bertitah bukan sekali, dua kali. Malah duli-duli tuanku pun ramai yang telah mengeluarkan titah, ya, ataupun menyampaikan titah. Jadi bagi yang beragama Islam, berbangsa Melayu, kedudukan tuanku itu, agung, raja-raja, is a very, very high level. It's at the top. Ya, jadi bagi saya, mengingkari titah ataupun sengaja mentafsirkan dalam cara yang lain, bagi saya sekarang ini kurang sesuai lah.